Hello everybody. Kita jumpa lagi. Hari ini kita nak pergi makan di Hei Sushi di Sembawang Shopping Centre. Nak jumpa Twinnie, memnya Twinnie. Dan kita naik bas sebab 3 orang tak boleh naik motor. 4 orang. Oh, 4 orang. Sekarang tengah jalan ni. Jumpa diorang kat bus stop, naik bus. Tapi then, masa tu nak dengar, tengok dekat website tu. Tengok dekat website, dia taruh Hei Sushi close, not for dining. I don't know how true. But it's impossible what, right? Possible. Why? Maybe something wrong. What means something wrong? Yes, it's in phase one, I understand. They wrong close, but phase two, don't open what? Ya, masa tu kita makan phase 2, but maybe website sekarang tak updated. No, website usually updated. Okay, kita check. Kalau tak, then kita makan tempat Rubina je lah. Okay, jumpa lagi. Kilometer. Dah rumah lah. Dia tak bergerak gitu je. Ada itu 40 kilometer satu setengah. Tak, satu hari. Tengok sikit lah. Ayam mubat kan? Apa? Untung kan? Tak ambil, saya tak ambil. Mana?
Simpan. Terima kasih. Sama. Nanti kita ganti. Bye. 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 Kirim salam sari. Bye. Kirim satu dengan ini. Okay. Yeah, bye. Sudah kenyang. Aduh. You on ke? Kau sakit sih. Aduh, orang tu. Bukan ha. Not that I'm poor, I'm just fit. Tua yang unfit. Mendoakan. Kenyataan. Barulah kata perangsang. Yang yellow ribbon ni dia tak ada ketuk pintu lagi ya. Jual apa ni? Yang bluetooth. I beli lagi dua kalau ada. Worth it je. Macam cakap besok yang dia ada satu. Ya, yeah, besok malam tak payah standby ke dia makan. The best looking X-Max. Assalamualaikum.